Hello guys, selamat datang ke channel Izami Gadget. So basically macam korang tengok dekat tajuk ataupun dekat title video ni, hari ni kita nak bawakan TWS terkini daripada Nothing, iaitu Nothing Ear 2. Dan sebenarnya aku plan nak buat unboxing video sekali tau masa mana aku dapat peranti ni. Tetapi malapetaka berlaku sikit ketika recording tu, aku punya kamera top down ni aku terlupa nak tekan butang record tau. So basically aku bercakap sorang-sorang dengan kamera depan sahaja. Dah lah produk Nothing ni semuanya jenis koyak-koyak satu kali je unboxing dia. Tetapi kalau just nak share pada korang macam mana rupa dia, macam mana unboxing dia, macam inilah rupa dia. So macam korang nampak, inilah kotaknya untuk Nothing Ear 2. So ilustrasi macam ni, dan macam aku cakap tadi lah, dia punya buka tu memang sekali koyak macam ni kan. So basically simple unboxing. So dekat dalam korang akan dapat dia punya manual book ni, macam dia punya manual book punya kotak ni. Kat sini korang boleh scan untuk korang download dia punya Nothing apps ni lah kan. Ini adalah dedicated punya apps untuk korang pairing dan gunakan ia secara full lah kan. Alright, so ini adalah dia punya operation. Dia simple lah, black and white memang nice gila. Kemudian dekat bawah ni korang akan dapat lah the TWS safe, Nothing Ear 2, and then dekat bawah ni korang akan dapat dia punya kabel. Alright, ini adalah dia punya ini adalah dia punya additional ear tips dia untuk small dengan large. Yang dekat buds ni memang dah terpakai dia punya medium punya size. And then ni adalah dia punya kabel dia. Short cable type C to type C untuk pengecasan dia lah, simple one. Dan here is the Nothing Ear 2 itself lah kan. Kalau korang boleh nampak, memang nice gila kan. Dia punya design dia simple gila, sama macam yang lepas tapi in a good way. Dan basically Nothing Ear 2 ni boleh dikatakan produk penting untuk Nothing punya company. Sebab apa tau? Ini adalah produk pertama mereka yang berjaya pergi kepada second generation. Yes, ini adalah produk pertama mereka. Mungkin lepas ni kita akan tengok Nothing Phone 2. Tapi basically this is the first product ever from them yang managed to go for their second generation lah. So it is kind of important for them lah kan. So how much diorang jual this Nothing Ear 2? RM599 sahaja macam tu. Dan with that kind of pricing, apa yang dia tawarkan untuk Nothing Ear 2 ni? So basically ia hadir dengan transparent punya design macam korang nampak tadi. Dia punya driver adalah bersaiz 11.6mm. ANC dia support sampai 40 decibel. Dia support untuk kodek AAC, SBC, LHDC. Dia juga ada IP54 rating untuk dia punya buds dan juga IP55 rating untuk dia punya casing. Dia support untuk Google Fast Pairing. Dia support untuk Microsoft Swift Pair. Dia support juga untuk dual connection. Dia support sehingga 6.3 jam playback time tanpa ANC lah of course. Dan total up to 36 jam dengan casing. Dia juga ada fast charging dan juga support untuk key wireless charging. Dia menggunakan pitch control macam AirPods Pro tu. Dan semua ini dikawal menggunakan Nothing X app. Dan dengan segala penawaran tersebut, adakah Nothing Ear 2 ni worth the hype? Jom. So first thing first, tak sah kalau kita nak bicara tentang apa-apa produk Nothing kalau kita tak bicara tentang dia punya design dahulu. Sebab apa? Dia punya iconic design ni membuatkan all the hype start with begin. Dan just the disclaimer, aku tak pernah guna Nothing Ear 1. Aku cuma pernah guna Nothing Ear Stick 1. Aku boleh katakan dia punya design tu kind of the same. I love everything about this Nothing Ear 2 punya design. Tak kisahlah dia punya casing ke, dia punya buds ke, dia punya transparent approach ke, feels, size. Everything about this buds, this TWS memang aku sangat-sangat suka. Ia membuatkan aku sentiasa nak main-main dengan TWS ini even tanpa niat menggunakannya sekalipun. Cumanya dalam penggunaan 2 minggu ni aku boleh katakanlah the casing ni dia dah ada catch a few scratches macam tu. Tak nampak sangat sebab apa? Luckily to this transparent punya casing. Tetapi kalau tengok betul-betul memang korang boleh nampak ada few scratch here and there. Tak banyak. Itu pun aku jaga betul-betul. Tapi again macam aku cakap tadi, disebabkan dia punya casing yang transparent ni membuatkan dia tersorok sikit. That's a good things about this design. Dan kalau kita tengok pada video review-review orang lain dekat luar sana, mereka mengatakan bahawa this time around this Ear 2 ni adalah a bit smaller comparing to the Ear 1. Again aku tak ada Ear 1. Dan this dimple ni masih lagi ada, masih lagi sama. Dan diorang kata this is act as a fidget spinner lah. Aku tak tahu macam mana fidget spinner, tapi yeah, there is. Memang sangat-sangat unik lah. Dia membuatkan kau boleh pegang macam ni lah. Memang just nice macam tu. Dan sebelum kita go through benda-benda lain review tentang this TWS, jom kita go through tentang dia punya Nothing Apps X tau. Sebab apa? Bagi aku, kalau korang nak menggunakan this TWS to the fullest punya capacity, korang wajib menggunakan the Nothing Apps punya apps. Nak sebut pun susah. The Nothing X punya apps tau. Dan the apps support untuk both iOS dan juga Android, dan of course Nothing punya phone. Di mana macam korang boleh nampak dekat Nothing Phone 1 ni, aku dah install dia punya Nothing X punya apps ni dekat dalam ni. So bila mana korang buka apps ni, korang akan nampak first thing first, dia akan memaparkan the battery untuk both of the buds. Lepas tu korang ada equalizer, korang ada dia punya control dan juga dia punya noise control tau. I love the fact that everything dia layout kat dekat dalam satu page tau. Everything yang kita boleh katakan agak utama tau. Tapi kat mana setting-setting lain kalau kita perlukan, ada. Sama ada dekat kiri ni korang boleh masuk, ataupun dekat bahagian kanan dia ada the rest of the setting lah. So bagi aku sangat-sangat brilliant tau. Sebab apa? Selalu setting dekat sini kita jarang ubah dan jarang guna. Most of the time kita akan
cumbersome dekat this kind of setting tau. So basically aku memang sangat-sangat love the fact that this is by far the simplest TWS apps ever tau. Dia ada segalanya yang kita perlukan tanpa perlu complexing it like the rest of the others brand. Dan speaking about control, this TWS dia support untuk 5 customizable punya pitch control tau, macam AirPods Pro macam tu lah kan. Dan korang boleh ubah those control dekat sini tau. Korang boleh ubah dekat sini, dia ada lebih kurang 5 korang boleh ubah, sama ada nak single pitch, double pitch, triple pitch, pitch and hold, double pitch and hold dan macam-macam lagi. Dan korang boleh togglekan each of the buds tu differently, sama ada dekat situ ataupun korang boleh terus masuk kat sini dekat gambar bateri ni lah kan, which is bagi aku sangat-sangat brilliant. Cumanya ketika aku menggunakan, ketika mana kalau kita control untuk promptkan dia punya noise cancellation ke ataupun anything, bila korang pitch dia akan buat satu noise macam prompt dekat dalam telinga ni, which is bagi aku sangat-sangat high pitch dan at certain level dia macam agak annoyingkan macam itulah kan. Tetapi the rest of the thing aku boleh katakan about the apps, about the control, about the hardware, dia nampak sangat-sangat integrated each other. Dan speaking about integrated ataupun integrasi each other, proses untuk pairkan this Ear 2 ni pada Nothing phone adalah obviously memang sangat-sangat mudah. Tetapi pada another Google Fast Pairing supported device, korang just perlu buka saja delete tu, dia punya case earbud tu. Normally dia akan prompt the pairing punya notification, korang just klik the connect, then we all done macam itulah kan. So basically lepas tu kita dah boleh layan muzik dengan jayanya. Manakala in term of the dual connection, I'm not a user of that kind of situation. Tapi basically bagi siapa-siapa yang menggunakan, such features adalah sangat-sangat comes into handy lah bagi siapa yang mungkin guna laptop dengan TWS dan masa sama bila ada panggilan nak transfer the TWS to the phone, then those kind of dual connection adalah sangat-sangat penting. Tapi bagi aku jarang complicatedkan hidup aku dengan macam itulah kan. Usually aku akan pairing satu, jarang berlaku dua kegunaan yang utama ataupun sama dalam satu-satu masa macam itu. Dan bila mana kita pasang this earbuds lah, this Ear 2 dekat telinga, aku boleh katakan it snuck in really, really well. Memang sangat-sangat simple, yet still selesa. Di mana, dengan default size tipsnya, in my medium large ear canal, aku boleh katakan the Ear 2 ni fit perfectly macam tu lah. Tak terasa nak terjatuh atau terkeluar macam tu. Beratnya tu aku boleh katakan just nice. You do feel there's something there, tapi taklah mengganggu sangat, taklah annoying ke apa. The fact that ia adalah jenis in-ear, once kita dah pasang je buds ni ke dalam telinga, all the noise aku boleh katakan halfway sudah agak kedap. Stemnya yang berkotak ni membuatkan sedikit sebanyak memudahkan proses untuk pitch to control tadi tu lah kan. Tanpa korang perlu tercari-cari the perfect spot dekat mana lah kan. Di mana dalam kebanyakan situasi aku boleh katakan 9 out of 10 aku menggunakan pitch control ni, ia dapat dilakukan dengan jayanya. So basically menggunakan this Ear 2 selama lebih kurang 2 minggu lebih, bagaimanakah kualiti audio dia? How does the audio perform? Sedikit disclaimer sebelum kita mulakan this review. Tadi tu cerita pasal spek, pasal design, sekarang kita nak mula pasal review. Suka untuk aku ingatkan bahawa ulasan aku adalah berdasarkan penggunaan casual seorang pengguna biasa yang mendengar konten ataupun melayani konten-konten yang kompres. Contohnya macam YouTube, Facebook ataupun Netflix macam itulah kan. I'm not the type yang menggunakan those lossless punya platform ataupun streaming service. So basically ini adalah more kepada casual user punya situation. Bagi siapa-siapa yang nakkan more other file kind of experience ataupun review, korang boleh check it out dekat channel-channel lain, bukan korang letak dekat bawah. Mungkin mereka boleh bagi sedikit ataupun lebih technical punya ulasan lah, dari segi decibel lah, here and there. Tapi dekat sini basically aku hanya bagikan pendapat dari segi pendapat seorang pendengar casual, marahan yang biasa. Dan again, aku menggunakan this Ear 2 ni out of the box tu menggunakan default punya preset macam itulah. Aku tak ubah equalizer ke, aku tak tuning in channel punya adaptive, dia akan tune out berdasarkan korang punya telinga, tak. Basically aku buka, aku pair, aku gunakan, cucuk, that's it. Aku just toggle pun mungkin on off kan dia punya ANC transparency mode, itu sahaja. Alright. So dari segi pengalaman aku menggunakan, aku boleh katakan audio yang terhasil daripada Nothing Ear 2 ni tipikal seperti TWS lain dalam kelas harganya. Ia more towards a bassy punya side macam itulah. Di mana dengan audionya yang agak balance antara low, mid dan juga high, ia mampu untuk membuaikan pendengar-pendengar yang menggunakannya. Driver yang bersaiz 11.6mm ni mampu menghasilkan kelantangan yang bagi aku sangat-sangat memadai, di mana dalam most of situation aku akan setkan hanya pada 85 ke 90% saja level of volume untuk layanan audio santai aku. Sound separation aku boleh katakan medium, masih lagi boleh distinguish the sound instrument dekat dalam music tu, tapi not lah too detail. Soundstage pula aku boleh katakan small to medium one lah macam tu. Audio masih lagi terasa surround in a good and comfortable punya way. Noise cancellation pula bagi aku adalah sangat-sangat baik. Korang boleh pilih sama ada korang nak setkan pada low, mid, high ataupun adaptive punya noise cancellation. Latency is something yang aku jarang hiraukan sangat. Sebab apa? Most of the modern TWS seharga ini surely can provide good latency. So does Nothing Ear 2 ni. Dari segi battery life pula, as per claim,
Untuk kegunaan dengan ANC ataupun tanpa ANC, aku boleh katakan bolehlah korang nak dapat plus minus dia punya ralat tu lebih kurang 30 minit, 40 minit macam tu je daripada diorang punya claim. Dan I love the fact that it can wirelessly charging menggunakan reverse wireless charging Nothing Phone One ini. Dari segi mikrofon, macam korang dengar sekarang, ini adalah mikrofon yang korang dengar daripada Nothing Ear 2 ni. Aku connectkan pada aku punya Nothing Phone One ni, record menggunakan Nothing Phone One ni. Aku boleh katakan most of the time bila mana aku buat panggilan, sang penerima dapat mendengar suara aku dengan sangat-sangat lantang, sangat-sangat jelas. Both party can communicate really well when making any call. Cumanya macam korang dengar sekarang, aku boleh katakan dia punya suara tu agak bergema, agak high pitch sedikit. Tetapi meanings that bila mana kita bercakap secara casual tanpa perlu menguatkan suara, both party surely can hear the detail really, really good. Most of the time aku boleh katakan I quite impressed dan juga quite satisfied with the quality of the microphone untuk Nothing Ear 2 ni. Secara conclusionnya, aku boleh katakan simple saja. Nothing Ear 2 ni adalah sebuah TWS moden lah. Yang bukan saja cantik dan unik, tapi it can deliver, it can provide such quality audio yang memuaskan, pengalaman audio listening yang sangat-sangat memuaskan. It's surely refinement daripada previous Nothing Ear 1, tetapi in the smaller body dan juga better connection dan juga codec. Nothing Ear 2 prove that while creating hype, it also can deliver the promise to the end user really, really well. So guys, sampai sini saja ulasan aku berkenaan dengan Nothing Ear 2 ni dari segi perspektif seorang pengguna casual biasa. Dan sampai bertemu lagi di video akan datang. Macam biasa guys, Assalamualaikum. Ciao.